banyak baca daripada dada-dada hamba yang kemudian di satu tempat daripada segi gerakan orang Islam yang masih lagi dalam keadaan miskin dan naif. Jadi atas sebab itu kita terpanggil untuk buat humanitarian program dan kita membuat networking dengan koresponden kita di sini dan mereka beritahu kita bahawa keutamaan ialah ubat-ubatan, focusing kepada ubat cacing dan juga pil multivitamin. So, dan sebab itu pada hari ini kita sumbangkan pil vitamin dan juga ubat cacing. Ribuan terima kasih dan gembira sebab ada lawatan daripada saudara kita dari Malaysia ke kampung ini. Masyarakat Islam sini antara keperluan-keperluan yang diorang perlukan dan diorang harap dapat bantuan daripada mana lah, daripada Malaysia ke, daripada mana ke? Kan bila tahun lepas ini, saya tahu dari tempat ini yang tong mai ke asang kem mengerot dengan penglai mai neng, penggang ke tong mai ini. Bantuan-bantuan yang kita dapat ini kita harap yang paling besar sekali daripada saudara kita Malaysia dan ada sikit daripada pihak ahli Jabatan Pusat Penduduk sendiri melalui fundraising. Contohnya di surau kita sedang buat ni pun peruntukan daripada Malaysia juga. Daerah Sabah 6, kita akan cuba bantu carikan dana di peringkat Malaysia. Kalau ada mereka-mereka yang berupaya untuk membantu, dana itu kita akan salurkan kepada pihak jawatankuasa sekolah di sini.